Hai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anak-anak tahun 5 cerdas. Okey anak-anak tahun 5 cerdas hari ini saya telah sediakan a uh, satu latihan yang semalam iaitu uh, berkaitan dengan perubahan keadaan jirim. Seperti mana yang kita tahu, jirim boleh berubah bentuk daripada pepejan menjadi cecair, daripada cecair berubah menjadi gas, daripada gas menjadi cecair, daripada cecair boleh menjadi pepe, pepejal. Okey, hari ini saya sediakan satu cerita anak uh, nak kena lengkapkan ataupun isi tempat kosong dengan jawapan yang sesuai dan tepat. Jawapannya Soalan Sorry Jawapan saya tak sediakan Jawapan saya tak sedia Jawapan saya tak sediakan Hanya uh, Cerita sahaja yang ada So mari kita jawab bersama-sama Suatu petang yang agak panas, saya berasa sangat dahaga. Lalu saya membuka peti ais untuk mengambil beberapa ketul ais dan memasukkannya ke dalam gelas berisi air milu. Disebabkan tidak berhati-hati, beberapa ketul ais terjatuh ke lantai. Okey, ais yang awak pegang tadi jatuh. Selang beberapa minit saya perhatikan ais tersebut telah berubah daripada keadaan apa kepada apa. Uh, ais tu kalau ada jatuh biarkan saja jadi apa daripada keadaan ah uh, apa kepada apa ni. Uh, memula ais tu dalam keadaan apa? Ais dalam keadaan apa? Ais dalam keadaan pepe pepejal. Pe Ah, ha, Kepada bila dah cair tu Berubah kepada bentuk apa jirimnya Berubah kepada bentuk ce, Cecair Ini kerana Ais telah Mengalami proses apa Ais telah Mengalami proses Apa dia? Ha, dari perubahan daripada pepejal kepada cecair. Ha, tengok apa jawapan dia. Rujuk buku teks daripada pepejal kepada cecair. Oma, apa Oma jawapannya Oma? Dapat tak? Pepejal kepada cecair. Ha, kondensasi? Ha, adakah proses a uh, penyejatan ataupun proses peleburan? Ha, proses pendidihan? ataupun proses apa lagi? Um, kondensasi ke? Okey, pepejal kepada cecair, bila kita biarkan itu saja dia mengalami pepejal tersebut mengalami proses apa? Pelebu, peleburan. Dalam waktu yang sama, saya dapati sekeliling apa? ais yang satu tu tadi dia dah cair tapi dia uh, dalam waktu yang sama dia masukkan juga ais dekat dalam gelas tersebut dan didapati di sekeliling gelas ada titis-titis air mungkin disebabkan udara di sekeliling gelas telah mengalami proses apa udara tu dalam bentuk gas okey udara dekat sekeliling gelas tu dalam bentuk gas uh, tapi dia dah berubah disebabkan uh, sekeliling gelas tu sejuk dia mengalami proses apa uh, macam saya cakap nak nak jadikan hujan uh, wap air uh, air dekat longkang parit tu tersejat lama-lama menjadi titis-titis air menjadi wap air disebabkan keadaan uh, dekat atmosfera bumi tu sejuk dia akan mengalami proses kondensasi sasi dan berubah daripada apa perubahan tadi tu cecair oh sorry daripada gas kepada apa kondensasi ni gas kepada cecah. cecair gas di sekeliling gelas ni udara gas tu maksudnya udara udara uh, gas tu di sekeliling gelas telah mengalami proses kondensasi uh, dan berubah daripada keadaan gas menjadi cecah-cecai yang awak nampak di sekeliling gelas tu kalau order Milo ice ke sorry order teh ice ke order sirap ice ke ah ha, nanti balik ataupun waktu waktu rehat tadi ha, awak beli air kotak kan sejukkan daripada keluar daripada peti ais kan air kotak awak beli air ah ha, tengok nampak nampak tak ah ha, Firas nampak tak Okey, dekat sekeliling uh, cawan awak, dekat sekeliling uh, kotak, air kotak awak tu, ada apa? Ada cecair kerana gas di sekeliling, okay, gas ataupun udara di sekeliling cawan tu telah mengalami proses kondensasi. Okey, kita teruskan. Apabila hilang dahaga dia pun minum. Saya pun bermain di luar. Saya terlihat lopak air. Lopak air ni apa? Lecak. Awak panggil lecak. Yang semalam dipenuhi air tetapi hari ini lopak air tersebut telah kering. Kerana mengalami apa? Air dalam lecak tu tadi, lopak air tu mengalami proses apa? Proses penyeja proses penyejatan dan air di lopak telah apa? Ter tersejat. Ah, sebut betul-betul eh, tersejat bukan tersajat. <ride> ke udara dan berubah daripada apa ke apa? Ah, air tu air. Air kan? Ah, air tu bentuk apa? Ah, berubah daripada air Hilang uh, ah, Lopak air tu dah kering Uh, air daripada bentuk cecair kepada bentuk gas. Uh, setiap malam. Okey, lepas tu sambung lagi ceritanya. Apa? Setiap malam ayah meminta ibu segelas air kopi untuk diminum sambil menonton televisyen. Ngopi-ngopi. Uh, ngeteh orang ngeteh dengan kopi. Sebelum membancuh air kopi, Ibu akan mendidihkan air dahulu pada suhu uh, Suhu air mendidih Hari tu saya dah cakap dah Suhu air mendidih berapa? Uh, siapa tahu? Angkat tangan uh, Syakirah Berapa suhu air mendidih Syakirah? Uh, tahu tak? Okey, suhu air mendidih ialah berapa? 100 darjah Celsius. Maka apabila suhu, apabila kita didihkan air dan dah mencapai takat didih, ini takat didih, berapa takat didih? 100 darjah Celsius. Maka akan kelihatan wap air keluar di moncong cerik. Ha, ini rumah dia tak ada kowe. Dia masak air, guna dapur gas, guna cerik air ataupun guna ceri elektrik. okey, tak ada kui. Ni, ni tak ada kui lagi. Okey, seterusnya air telah mengalami proses apa? Ha dia didihkan air tentulah proses Pendidihan Ah dan berubah daripada keadaan apa? cecair tu tadi, air. Dalam bentuk apa jirim C cair bila dia dah didih dia akan keluar apa? Uh, keluar apa ni? wap a wap air wap air jirimnya dalam bentuk apa? gas. Ha okey. Apabila okey kita sambung lagi. Okey uh, apabila air telah mendidih ibu uh, oma jangan main oma Firas Wafiq tengok betul-betul. Ibu pun membancuh air kopi untuk ayah. Air yang berbaki di dalam cerik itu tadi, ibu biarkan sejuk pada suhu bilik. Ha, siapa ingat lagi suhu bilik? Suhu air kita dah sukat guna termometer suhu air paip. Ha, suhu air paip dia akan mengikut suhu bilik. Ha, ya Zan, berapa ya Zan suhu suhu bilik? Yaitu ha, berapa darjah Celsius? Ya Zan berapa? Leha berapa Leha? 27 darjah Celsius. Okey, seterusnya dia dah sejukkan. Lepas tu suhu air mendidih tadi dia akan mengikut suhu bilik menjadi suhu bilik iaitu 27 darjah Celsius. Okey, lepas tu apa ceritanya? Sebelum tidur ibu meminta saya supaya memasukkan baki air tersebut ke dalam acuan ais. Lalu dimasukkan ke dalam peti ais untuk jadikan ais banyak banyak perkataan ais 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 kat sini. Maka air itu akan mengalami proses apa daripada pepejal. Ah, sorry daripada cecair kepada pepejal ha, daripada cecair kepada pepejal ha, daripada cecair kan. Uh, proses apa proses pembe pembekuan okey proses pembekuan uh, okay. dan berubah daripada keadaan apa mula-mula asalnya uh, mestilah cecair air lepas tu dah jadi ais dalam keadaan apa pepejal ada takat beku. Takat beku AIS ni, takat beku air iaitu sifar darjah Celsius. Kesimpulannya, air boleh wujud dalam berapa keadaan? Air tadi memula. AIS. AIS tu keadaan apa? Pepejal. Okey, satu. Lepas tu dia terjatuh. Dah mencair. Dia jadi apa? ceca cecai daripada cecai ni tadi dia nak jadi um, masuk dalam peti ais uh, ataupun malam tu tadi dia didihkan mak dia ayah dia nak minum air kopi betul tak uh, ayah dia nak minum air kopi dia mak dia jerang air ataupun didihkan air daripada air tu bila dah didih takat didih 100 darjah Celsius dia akan bertukar dekat muncung cerik tu keluar apa? Wap air ataupun dalam bentuk gas. Tiga, iaitu tiga kea ah, keadaan iaitu pepejal cecair dan uh, gas. Ah uh, terdapat berapa? 1 2 3 4 lima lima perubahan keadaan jirim lima proses perubahan iaitu apa tadi mula-mula sekali apa prosesnya peleburan Ah ha, tengok proses peleburan okey dekat air dekat uh, cer uh, sorry dekat cawan tu uh, Mengalami proses apa Kondensasi kondensasi. Ha, lagi proses apa? Ha, ni proses penyeja, proses penyejatan air parit tu, air longkang lopak air tu kan kering kan penyeja, penyejatan lagi bila tersejat mak dia nak ayah dia nak minum kopi dia didihkan air ha, prosesnya ialah apa pendi pendidihan dan akhirnya ialah apa pembe, pembekuan. Okay, itulah dia, uh, itulah dia uh, selesai untuk perubahan keadaan diri melalui kisah apa tentang Hiroku Mr. Jirim. So itu saja bila dah siap bulat latihan ni, awak boleh buat kuis jawab kuis.